Assalamualaikum dan selamat kembali kepada video saya untuk hari ini. Untuk hari ini saya akan unboxing Quicrun 1060 brush electronic speed controller daripada Hobbywing. Ok, jom buka. Let's go. Okay, ni kotak depan dia, ni tepi dia, tu original Hobbywing, atas dan sini belakang. Okay, buka dia, kita slide. Yup, kita slide ke tepi. Come on, yes. Okay, dah bawa keluar. Ni AC dia, electronic speed controller dia. Oh wow, nice. Kita buka dia. Okay, first dapat ESC dia, kita tepi dulu. Dan dalam ni dia bagi dua zip tie. Lepas tu dia bagi apa ni, heat shrink tube dengan tape untuk letakkan ESC. Kita ada manual dia. Dan last sekali kita ada stiker Hobbywing. Okay, next kita tengok dia punya ESC dulu. Yup, okay, kita buka dia, dapatlah. Oh, dah keluar dari situ. Oh wow, ni ESC dia, tu dia. Dia first kita tengok wire belah sini. Belah sini kita ada wire apa ni, wire ni untuk motor, ni untuk bateri connector. Yang ni power apa ni, power on off, ni on off. And this ke apa ni, receiver remote, receiver wire ni. Okay, ni ada tulis forward, ya Allah, forward brake reverse, forward brake dengan forward reverse. Bawah ni pilihan bateri, typo dengan ni NIMH. manual dia. Manual dia
dia kakak. Okay, dia apa besar. Mana kita punya mana dia? Yap, Quicrun WP 1060 brush. Dia apa ni? Ni model dia. Dua model, kita model ni. Ni semua ada ni, voltage ke, motor ni bateri kan. Itulah ni bateri. Then resistant, back dimension, cooling fan, running mode. Ni apa ni? Quicrun WP 1060 brush. Nice. Okay, ni stiker. Ni yang tadi tu set. This is like ni double sided tape dia bagi. Dan ni heat shrink tube dia, nak letak dekat wire. Okay, itu saja apa ni untuk video hari ni. Apa-apa pun, stay safe guys. Jangan lupa like, subscribe and share. Bye bye.